Assalamualaikum, salam petang Rabu . Petang Rabu. Okey, hari ni tajuk hari ni kita nak hantar almari 8x8 ke Taman Bukit Dahlia Pasir Gudang. Okey, siapa minat nak beli almari baju boleh datang ke kedai Perabot Bajet, guys. Okey, ini dia, kita tengah masuk lori ya. Bermacam-macam perabot ada di kedai Perabot Bajet, guys. Okey, nanti jangan lupa WhatsApp di bawah. Okey. Bye bye.